Sanusi tekad pecahkan hubungan PHBN. Srendran sifatkan moral PKR sudah mati. Perdana Menteri tubuh jawatankuasa penasihat dasar. PAS anggap DAP cabul ikrar dan janji manifesto. Khairi Jamaluddin bidas Anwar berhubung titah addendum Najib. Zahid seru UMNO ikhlas bekerjasama dengan Kerajaan Perpaduan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Mirakilah dalam NetStep News edisi pagi 23 April 2024 bersamaan 14 Syawal 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Sanusi UMNO berkata pihaknya akan berusaha agar hubungan parti-parti dalam kerajaan yang menurutnya kini retak menjadi belah. Muhammad Sanusi berkata demikian ketika mengulas hasrat MCA dan MIC untuk memboikot PRK Kuala Kubu Baru. Beliau berkata apa yang berlaku itu jelas memberi kelebihan kepada PN dalam PRK itu. Semalam, pengerusi PN Muhyiddin Yassin berkata MCA dan MIC lebih baik memberi sokongan kepada gabungan itu dalam PRK tersebut berbanding memboikotnya. Mengulas mengenai calon PN yang akan diumumkan pada 25 April ini, Muhammad Sanusi berkata beliau akan menerima sebarang keputusan yang akan ditetapkan nanti. Cadangannya untuk meletakkan calon Melayu sebelum ini hanyalah pandangan peribadi. Sementara itu, Ketua Pemuda PAS Afnan Hamimi Taib Azamuddin pula memaklumkan PN telah memuktamadkan calon bagi PRK Kuala Kubu Baru dan ia disepakati oleh semua parti komponennya. Bekas Naib Presiden PKR N. Srendran berkata lebih dua dekad PKR bercakap mengenai pembaharuan namun keadaan berubah selepas mereka berkuasa sebagai kerajaan. Beliau akui tidak merasakan sebarang rasa kagum atau gembira melihat konvensyen 25 tahun penubuhannya semalam. Srendran menganggap PKR pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim itu sebagai sebuah parti yang mati moral. Dia yang juga seorang peguam menambah sepanjang tempoh perjalanan PKR ada ramai watak yang berjuang demi apa yang diyakini mereka dan berdepan dengan risiko dipenjara. Semuanya itu, kata Srendran, dibuat untuk membolehkan PKR berkuasa. Srendran yang pernah menjadi ahli parlimen Padang Serai selama sepenggal merupakan salah seorang pemimpin PKR yang paling lantang. Srendran keluar dari PKR pada Februari lalu selepas menyatakan kekecewaan dengan sikap berdiam diri yang memalukan PH kepada siasatan ke atas bekas ahli parlimen DAP Tony Pua. Pua disiasat mengikut akta hasutan kerana kenyataannya mengenai peringanan hukuman penjara Najib Razak. Datuk Seri Anwar Ibrahim menubuhkan jawatankuasa penasihat dasar kepada Perdana Menteri untuk memberi khidmat nasihat terkait soal pembangunan negara dan daya tahan ekonomi sejajar dengan ekonomi madani. Jawatankuasa ini akan dipengerusikan bekas pengerusi Petronas Tan Sri Muhammad Hassan Merikat. Beliau berkata keahlian jawatankuasa penasihat itu terdiri daripada pengerusi eksekutif FVSB Senja Berhad, Dato' Ahmad Fuad Mat Ali, Profesor Ekonomi Profesor Dr. Yeh Kim Leng dan ahli lembaga pemegang amanah Institut Penyelidikan Khazanah Dr. Nungsari Ahmad Radhi. Pejabat Perdana Menteri PMO dalam kenyataannya berkata perubahan jawatankuasa ini susulan berakhirnya tempoh jawatankuasa penasihat kepada Menteri Keuangan ACFIN pada Februari 2024 yang juga dipengerusikan oleh Tan Sri Muhammad Hassan Merikat. PMO berkata cadangan-cadangan yang dikemukakan oleh ACFIN telah mendapat pertimbangan sewajarnya dan sebahagian daripadanya kini dalam proses pelaksanaan. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT daripada DAP bertindak memberikan peruntukan di lokasi bakal berlangsung PRK Kuala Kubu Baru merupakan satu bentuk pencabulan kepada segala ikrar dan janji yang dilaungkan selama ini.
Naib Presiden PAS, Dato' Ustaz Idris Ahmad membidas amalan yang dahulunya sering dijadikan kecaman terhadap UMNO Barisan Nasional tetapi kini menjadi perangai sama dilakukan DAP apabila berada di tampuk kuasa pemerintahan. Bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama itu juga berkata, dahulu pimpinan DAP selalu menguar-uarkan perjuangan berkenaan reformasi dan tata kelola yang baik dan menjadi ungkapan seperti disebut Perdana Menteri hari ini. Namun, menurut beliau, hari ini parti tersebut ketika berkuasa telah mencabuli semua itu menyebabkan rakyat memandang serong terhadap kerajaan sedangkan ia berpunca daripada perbuatan oleh mereka sendiri. Ngau Komeng mengumumkan peruntukan RM5.21 juta ringgit yang dinyatakannya bagi menambah baik infrastruktur awam selepas mengadakan lawatan kerja bersempena program Sentuhan Kasih KPKT ke Kuala Kubu Baru pada 18 April baru-baru ini. Peruntukan tersebut meliputi 14 projek bernilai RM4.82 juta ringgit yang akan dilaksanakan di bawah Majlis Pembandaran Hulu Selangor dan projek Kampung Baru Cina di bawah Majlis Pengurusan Komuniti Kampung. Bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin Abu Bakar membidas sikap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang bertindak seolah-olah tidak mengetahui titah addendum yang di-Pertuan Agong ke-16 berhubung tahanan di rumah membabitkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Dia berkata Datuk Seri Anwar tidak sepatutnya mengeluarkan kenyataan bahawa hal berkenaan bukan masalah yang perlu diselesaikan olehnya. Khairi juga turut persoalkan bagaimana Perdana Menteri tersebut mengatakan bukan masalah yang perlu diselesaikannya sedangkan 5 daripada menteri dari Kerajaan Perpaduan terlibat dalam hal ini. Menteri yang disebut terlibat sama ialah Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Uthman Said, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Beliau berkata demikian menerusi program podcast Keluar Sekejap, episod 97 bersama bekas Naib Ketua Pemuda UMNO Syahril Sufian Hamdan pada Isnin. Sebelum ini, media melaporkan Datuk Seri Anwar menegaskan kerajaan tidak akan mempersoalkan keputusan yang dibuat oleh YDPA dan Raja-Raja Melayu dalam sesuatu isu termasuk permohonan Najib berkaitan tahanan di rumah. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata, perbincangan mengenai hal berkenaan melibatkan dua pihak iaitu Lembaga Pengampunan Wilayah Persekutuan dan YDPA. Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mahu partinya bekerjasama dengan parti komponen Kerajaan Perpaduan dengan keikhlasan dan kesungguhan. Presiden UMNO itu berkata memandangkan pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Kuala Kubu Baru akan berlangsung 11 Mei depan, tumpuan kini terarah bagi memastikan calon Kerajaan Perpaduan memenangi kerusi berkenaan. Tambah beliau, fokus dan tekad kini adalah untuk terus memastikan kemenangan siapa jua calon Kerajaan Perpaduan bagi memastikan aspirasi Malaysia Madani dapat terus diperhebatkan dan kerjasama yang terbina ini terus berkekalan. Dalam catatan sama, Ahmad Zahid yang juga Timbalan Perdana Menteri menyeru agar menghargai nikmat berkerajaan yang Allah SWT berikan. Beliau berkata dalam kenyataan supaya semua pihak yang terlibat tidak leka berebut ghanimah sehingga lupa agenda utama iaitu untuk memastikan kestabilan agar negara semakin sejahtera dan rakyat beroleh kemakmuran yang melimpah ruah. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengora inspirasi. Saya Mirakilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.